Dah ready semua? Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jom masuk kelas Cikgu In. Bersama lagi dengan Cikgu In dalam mata pelajaran kemahiran manipulatif. Kita teruskan lagi tajuk motor kasar, iaitu pergerakan asas bahagian tangan tanpa alatan. Ini adalah objektif kita hari ini, iaitu murid-murid dapat memusingkan tangan dan memusingkan pergelangan tangan. Baiklah, kita akan belajar dua pergerakan yang baru berkaitan dengan bahagian tangan. Sekarang, jom ikut pergerakan Cikgu In. Ini adalah pergerakan yang pertama, iaitu memusingkan tangan mengikut arah jam. Kemudian, memusingkan tangan ikut lawan arah jam. Pergerakan yang kedua ialah memusingkan pergelangan tangan. Pusingkan tangan mengikut arah jam. Dan pusingkan ikut lawan arah jam. Ha, mudah kan pergerakan hari ini? Anak-anak boleh ikut semua. Okey, baiklah sekarang jom kita buat semua pergerakan. Pergerakan yang pertama, memusingkan kedua-dua belah tangan. Pusingkan ikut arah jam. Kemudian tukar ikut lawan arah jam. Pergerakan yang kedua, iaitu memusingkan pergelangan tangan. Pusingkan ikut arah jam. Kemudian tukar kepada lawan arah jam. Boleh buat semua? Bye, selamat mencuba. Mari kita tengok kembali pergerakan yang kita pelajari hari ini. Yang pertama, memusingkan kedua-dua belah tangan. Dan yang kedua, memusingkan pergelangan tangan. Dan ini adalah tugasan untuk hari ini. Murid-murid diminta membuat dua pergerakan yang dipelajari. Kemudian rakam video dan hantar kepada Cikgu In. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Selamat kembali ke sekolah semua. Terima kasih.